terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Seterusnya saya persilakan Yang Berhormat Puan Kasturi Rani. Silakan. Datuk Speaker, soalan nombor dua. Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Yang Berhormat Batu Kawan di atas soalan yang kemukakan, Tuan Yang Dipertua. Talian Kasih merupakan talian prihatin masyarakat yang boleh diakses oleh orang awam melalui dua sumber iaitu melalui talian bebas tol 15999 dan aplikasi WhatsApp di nombor 0192615999. Perkhidmatan ini beroperasi selama 24 jam setiap hari yang mana talian ini berfungsi sebagai single point of contact kepada semua masyarakat untuk mengukuhkan sebarang pertanyaan, aduan ataupun permohonan. Sekut perkhidmatan Talian Kasih merangkumi aspek berkaitan penderaan, kaunseling, gelandangan, perlindungan kebajikan, talian kanak-kanak, pembuangan bayi, perkhidmatan kesihatan kesihatan, reproduktif dan masalah remaja dan perkara yang melibatkan kumpulan sasa kementerian. Aplikasi WhatsApp Talian Kasih 0192615999 diwujudkan adalah bertujuan untuk menambah mutu perkhidmatan Talian Kasih yang sedia ada bagi memberi fokus kemudahan kepada golongan kurang upaya, pendengaran, pertuturan dan yang untuk mengajukan sebarang pertanyaan dan permohonan dan aduan. Bagi tahun 2020 daripada Januari sehingga 14 November 2020, Talian Kasih telah menerima sebanyak 159,703 panggilan. Mereski jumlah ini, sebanyak 97,576 panggilan telah diterima melalui Talian Kasih. 1599 manakala bermula Februari hingga 14 November 2020 sebanyak 62,127 pesanan yang telah diterima melalui talian aplikasi WhatsApp Talian Kasih. Jadi kalau kita lihat daripada pecahan rekod keseluruhan talian kasih, sebanyak 1,847 berkaitan dengan kanak-kanak, 2,287 berkaitan dengan keganasan rumah tangga, 467 berkaitan dengan dengan 70,177 berkaitan dengan permohonan bantuan kebajikan, 4,119 mengenai kaunseling, 661 rekod yang melibatkan isu korang upaya, dan orang kurang upaya dan 359 adalah berkaitan dengan warga emas. Segala pertanyaan dan perkhidmatan disediakan oleh kementerian telah dijawab di peringkat talian kasih manakala segala butiran dan aduan ini telah disalurkan kepada jabatan termasuk polis dan juga uh, agensi-agensi yang berkaitan di bawah kementerian untuk tindakan selanjutnya. Jadi dadu aduan dan permohonan yang telah dipanjangkan akan diambil tindakan oleh pegawai yang bertugas di daerah atau di negeri yang berkaitan Berkaitan. Makluman balas kemudian akan diberi kepada talian kasih selepas siasatan selesai dan status, akan di, status kes akan ditutup setelah uh, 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 makluman ini telah diberi kepada agensi yang berkaitan. Terima kasih. Terima kasih Yang berhormat Timbalan Menteri. Silakan Yang berhormat. Terima kasih Timbalan Menteri di atas jawapan tadi. Saya ingin bertanya memandangkan soalan saya ini ada beberapa bahagian maka saya minta izin untuk. Saya bertambah lagi sedikit soalan. Pertama, adakah panggilan telefon diterima melalui talian kasih atau WhatsApp juga merangkumi gangguan seksual memandangkan setakat ini belum lagi dibentangkan rang undang-undang untuk akta gangguan seksual di Dewan Rakyat ini. Kedua, saya ingin bertanya berapa kalikah menteri atau timbalan menteri mempengerusikan Mesyuarat koordinasi untuk menyelaraskan data dan statistik ekoran penubuhan jawatankuasa stakeholders oleh pakatan harapan untuk mengkonsolidasi data ini memandangkan bilangan kes-kes yang diterima oleh NGO menunjukkan trend meningkat jauh lebih banyak daripada yang diterima melalui uh, talian kasih serta nyatakan apa, ap, apakah langkah-langkah pencegahan serta pendekatan oleh kerajaan sebab yang saya dengar adalah apa yang berlaku selepas panggilan diterima tetapi sebagai satu kementerian yang menjaga hal ehwal struktur keluarga wanita kanak-kanak OKU warga emas maka saya rasa sebahagian daripada perjuangan adalah untuk menjelaraskan apa itu pendekatan pencegahan untuk kita uh, membantu semua masyarakat mohon jawapan terima kasih terima kasih silakan mak cik Terima kasih Yang Berhormat Batu Kawan di atas soalan tambahan yang dikemukakan. Uh, kalau kita lihat daripada uh, aduan yang diterima memang pelbagai. Eh. Ada yang melibatkan kes-kes bagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat uh, dan daripada makluman yang kita terima yang ada kaitan dengan di bawah kementerian kita menerima lebih kurang 85,074 daripada 159703 aduan itu yang ada kaitan di bawah Kementerian Wanita dan uh, ada yang kita salurkan contohnya bagaimana uh, uh, 5230 uh, kita salurkan kepada pejabat JKM ataupun pegawai kebajikan daerah dan ada juga yang berkaitan dengan bakul makanan dan semua ada juga dengan yang berkaitan dengan uh, tindakan yang di bawah bidang kuasa polis eh, untuk siasatan dan sebagainya jadi sebagaimana yang ditanya tadi uh, Uh... Apakah program yang telah dibuat sebenarnya banyak program kita telah laksanakan di bawah Kementerian Pembangunan Wanita kita telah ada jawatan kuasa keganasan rumah tangga yang telah diwujudkan dan pada 17 April baru ini kita telah ada mesyuarat yang dipengerusikan oleh sendiri oleh yang berhormat menteri untuk mengadakan pertemuan dengan agensi-agensi yang berkaitan seperti PDRM termasuk Kementerian Komunikasi Multimedia, NGO untuk membincangkan pelbagai maklumat berkaitan terutama berkaitan dengan isu-isu keganasan dan isu-isu menggerakkan kepentingan wanita. Di antaranya adalah program-program uh, yang dilaksanakan termasuk juga lah iaitu kita mewujudkan uh, uh as uh, untuk memperkemaskan lagi aspek uh, sistem sokongan dan juga sistem perlindungan termasuk uh, kerjasama dengan 528 kaunselor di bawah lembaga kaunselor negara dan juga program-program untuk kita tambahkan lagi uh, kerjasama daripada NGO untuk memastikan kesedaran masyarakat untuk sama-sama kita membantu masyarakat untuk kita menghindari isu-isu terutama berkaitan dengan isu penderaan isu ganas dalam rumah tangga termasuk juga gangguan seksual Terima Terima kasih Tuan Di Pertua. Terima kasih.